Okey, korang ingat tak Saloma Bistro? Dulu tak ada orang. Ya ramai hanyalah Saloma Bridge je. Okey, ni sekarang keadaan sekarang. Saloma Bistro. Fu, uh, kau-kau. Tengoklah berapa ramai orang. Uh. Dah syat. siap wali fisca guys Okay. kita tengok apa dekat dalam. Hari ini restoran Saloma yang dekat KL dekat tengah town tu keluarkan kenyataan nafi kan. Ha? Tuduhan ataupun fitnah daripada Papa Gomo ni. Yang mana Papa Gomo ni dakwa sebelum ni bahawa restoran Saloma ni adalah tempat cuci duit haram. Jadi, restoran Saloma akan mengambil tindakan saman lah kepada si Papa Gomo ni. Sebab apa? Sebab dia ni mulut jahat sangat. Dia puncanya yang Papa Gomo boleh fitnah restoran Saloma ni. Ah ha, Ada satu convention untuk orang Melayu lah. Satu lima tiga. Yang akan dibuat oleh ha, beberapa lah ha, pemimpin politik dan juga NGO-NGO orang Melayu ni. Ha, dengar kata Mahathir pun akan turun. Tapi buat di mana? Di restoran Saloma. Masalahnya restoran Saloma tu adalah milik antara miliknya adalah Datuk Seri Salim, Sultan Pemurah ni. Yang Papa Gomo duk fitnah dia tiap-tiap hari, duk kata dekat dia macam-macam. Ah, -macam. ha, Kononnya dia ni supply nasi ayam kunyit. Jadi itu sebablah yang dia bengang ni. Ah, ha, Kenapa nak buat dekat situ? Tak boleh ke buat de dekat tempat lain? Jadi Sir Azri ni, ah, ha, dia dengan tekad lah kalau ah, ha, himpunan, convention tu dibuat dekat restoran Saloma, dia takkan pergi. Ha, dan mungkinlah ha, dia akan ajak tim-tim Wallabot ni akan boikotlah lah konvensyen Melayu tu. Jadi geng-geng dia jugalah yang duduk bising antaranya Ustaz Sofian lagi seorang siapa WSI adalah geng-geng yang lain ni. Bising dekat Papa Gomor ni sebab apa? Kau nak boykot pula sebab apa? Kau tak nak datang. And kau tak nak support. Sedangkan ni himpunan orang Melayu. Ni bukan lebih kepada politik pun NGO-NGO orang Melayu yang turun. Jadi bergaduh dekat situ kan. Dan aku peliklah dengan Bapak Gomor ni, dia sembang bukan main lagi. Ha, kata nak satukan uh, Melayu, nak memperjuangkan Melayu. Ha, tapi bila satu konvensyen untuk orang Melayu, tiba-tiba dia nak boycott pula. Itu sebablah Bapak Gomor ni dia bawa cerita fitnah ni pasal restoran Saloma ni sebab milik Datuk Salim kan. Aku peliklah dengan Gomor ni. Kau sembang kau perjuang Melayu, ha, nak satukan Melayu, nak angkat orang Melayu. Tiba-tiba hari ni kau boleh pula nak jatuhkan puyuk nasi orang Melayu, nak jatuhkan orang Melayu sendiri. Hari ni aku tak faham kau <tuh> Datuk Hasbullah. Yang mana kawan kepada Salim Kunyit. So orang macam aku ni, kau amlahkan aku. Kau amlahkan aku sebab aku tak hantar notis penyata ikan teh. Bapak mana engkau, kau, kau lah dengan kuasa kau sebagai pengarah amlah ni. Jadi aku nak tanya dengan Datuk Hasbullah ni. Engkau ada siasat tak Salim Abdul Rahman ini? Sebab dia tunjukkan kekayaan dia. Dia tunjukkan kemewahan dia. Ada tak sebagai pengarah amla, engkau siasat sumber kekayaan dia? Sebab dia terkait dengan dadah dulu. Takkan kau tak tahu dia terkait dengan dadah? Jadi ada tak engkau pergi amla, pergi sita dulu, sebab kau buat kat aku boleh? Engkau buat kat aku, oleh kerana kau kata, atas polis dalam ni boleh, sebab tak hantar notis, biar tak hantar kau sita, kau bekukan semua, kau tangkap, ok, kau boleh buat. So, aku nak tanya kepada Datuk Asbullah, pengarah Amla ni. Ada tak kau pergi tahan Salim Abdul Rahman ni? Ada tak kau pergi sita semua, bekukan semua untuk kau siasat dia? Macam mana kau buat dekat aku? Ada tak? Kalau ada, tolong dedahkan. Ada tak pernah siasat dia? Tunjuklah. Kalau pernah ada, keluarkan. Kalau tak ada, kita nak tanya kenapa tak siasat? Kenapa tak siasat Salim Abdul Rahman. Sebab dia tunjukkan kekayaan dia, dia tunjukkan kemewahan dia. Ada ramai orang yang mana sebelum ini kata, tunjukkan kemewahan kena siasat. Influencer ni disiasat. So, kenapa tak siasat Salim Abdul Rahman? Sebab dia tunjukkan kekayaan dia, kemewahan dia. So, Hasbullah. Datuk lah, Datuk. Datuk Hasbullah, pengarah amla ni. So, nak tanya ni. Ha, kita tanya. Kenapa engkau tak siasat Salim Abdul Rahman? Haa. Adakah sebab dia partner isteri kau dekat Saloma Bistro? Adakah sebab dia partner di Saloma Bistro yang mana engkau pun ada dalam tu gambar tu siap sambut birthday lagi ni macam ni ni ah ha? ha? ah ha? ha? ni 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 ah <laughs> ha, ni siap sambut ulang tahun kelahiran Salim Abdul Rahman ha? siap sambut birthday lagi ah ha? hebat ah ha? siap sambut birthday lagi ni ah ha? Adakah sebab kau ni uh, penyambut birthday Salim Abdul Rahman maka kau tak siasat dia? Yang mana dia bagi tahu income dekat Saloma Bistro ni seratus ribu sehari. Ha? Yang mana aku, aku rasa curiga lah. Tak, tak, tahu berniaga apa yang seratus ribu sehari ni dekat, dekat Saloma Bistro ni. Atau adakah sebab dia kawan Anwar Ibrahim? Datuk Hasbullah, pengarah amla sekarang ni. Kenapa engkau tak siasat Salim Abdul Rahman? Adakah kerana dia ni partner bini kau dekat Solomon Bistro atau sebab dia ni kawan PMX? Kawan Anwar Ibrahim? Guys, buka <se> mata fikir. Kalau orang lain, saya contoh, saya nak bagi tahu ni, bukanlah saya tak minta simpati. Saya nak bagi tahu supaya kau orang faham. Teruk tak teruk mereka ni. Saya tanya teruk tak teruk ni. Teruk tak teruk mereka ni. Yang terang-terang penyenayah ni, mereka tak tangkap. Mereka tak siasat pun. Tapi kita yang bersuara atas nama kebenaran ini bercakap diperlakukan dalam macam penyenayah besar lah. Kita ni. Kepada Datuk Hasbullah pengarah Amla. Mana sumpah engkau ni dalam pasukan polis? Ha? Sebab aku tengok engkau tak ada ambil tindakan ni kepada Datuk Asbullah. Datuk Asbullah. Eh? Aku tunjuk gambar kau ni. Kau sambut birthday Salim Abdul Rahman. Eh? Baik, aku nak ingatkan kau Datuk Asbullah. Bukan pasang kau sambut birthday Datuk Abdul Rahman saja ni. Tapi, Aku juga tahu siapa yang ada dekat meja tu. Aku tahu semua. Aku tahu semua. Ha, semua aku tahu. Semua. Sebab apa? Kepada Datuk Asbula, pengarah AMLA, Azam Belen Buah Pingas sebelah, pengarah SPRM. Semua pegawai-pegawai polis Pegawai-pegawai SPRM Semua sekali Pegawai-pegawai penguat kuasa eh? Aku nak ingatkan korang Hari ni Tak ada siapa yang akan terlepas daripada hukuman No Tak ada Hukuman di dunia dan di akhirat Dan mungkin korang ini Oleh kerana kau syok dengan jawatan kau Engkau terlepas apa yang Tun Mahathir pernah keluarkan kenyataan pada 18 Disember 2023. Datuk Azbulah, Azam Belen buat pinggan sebelah. Semua sekali pegawai-pegawai yang ada ni. Kau orang ah. Kau orang pergi cari kenyataan Tun Mahathir 18 Disember 2023. Engkau fahamkan apa yang Tun Mahathir cakap? Baik, aku nak baca malam ni supaya kau orang ni semua, pegawai-pegawai kuasa ni, kau dengar ni apa aku cakap ni. Sogok. Ada orang yang berpendapat dirinya kebal. Korang lah. Curi duit pun tak akan sesiapa bertindak. Korang lah. Tetapi akhirnya, ia dipenjara juga. Korang lah besok. Jangan terima duit rasuah. Dengar tu. Jangan fikir diri selamat kerana tidak siapa tahu. Di zaman kecerdasan buatan AI, pergerakan duit, tunai atau bentuk lain ada orang yang mampu mengesan siapa yang memberi dan siapa yang menerima. Kerajaan akan bertukar. Segala salah laku boleh dilapor kepada kerajaan baru. Akhirnya, ke penjara juga. Sebulah, Azam Belen. Bukan saja kerajaan yang mengikuti gerakan duit pihak lain juga mengikuti. Ini zaman data. Dan data adalah bukti. Demikian, artificial intelligence dapat mengesan apa yang disambungi. Dr. Mahathir bin Muhammad, 18 Disember 2023. Saya nak ingatkan kepada semua penjawab-penjawab awam, penguat Tak ada siapa yang akan terlepas kalau kita ambil rasuah, inai orang, menzalimi orang, takkan ada sesiapa yang terlepas. Ingat ni. Tak ada. Tun Mahathir dah bagi peringatan. Banyak kali dah. But ini peringatan ini, sebaca kan malam ini ni, untuk bagi ingatan kepada semua mereka-mereka yang mungkin sebelum ini ada menginai orang, menzalimi orang, baliklah ke pakai jalan, bertaubat, berhenti daripada buat kerja-kerja kotor ni. Kalau engkau tak berhenti, engkau akan diperangi sampai habis lah. Yang mana engkau akan masuk penjara akhirnya. Saya cakap tu segang ni, takkan ada yang terlepas. Takkan ada. Tak ada kerajaan yang kekal. Tak ada. Dan Tun Mahathir kalau dia bercakap. Ha. Jadi, itu mesej saya kepada penjawat awam semua sekali Dan kepada pihak polis, pasukan polis di Raja Malaysia. Daripada atas sampai ke bawah, but pegawai-pegawai atasan lah. Ingat, siasat-siasat dengan adil. Dakwa-dakwa dengan adil. Hukum-hukum dengan adil. Dan jangan kita lupa. Kepada Datuk Asbullah, dan rakan-rakannya. Ketua Polis Negara Abdul Hamid Bado mendedahkan terdapat gerakan pegawai polis muda dalam PDRM yang bersekongkol untuk menyingkirkannya. Dalam wawancara eksklusif bersama Sinar Harian, beliau mendedahkan cita-cita kartel tersebut adalah untuk menguasai pasukan polis demi kepentingan peribadi mereka. Beliau berkata demikian ketika dia minta mengulas dakwaan mengenai terdapat gerakan kartel PDRM yang mahu mengawal pasukan itu bagi membolehkan mereka melakukan kerja-kerja kotor. Mengulas selanjut Abdul Hamid berkata dia terkesan dengan perkara itu dan menasihati mereka yang bersekongkol menentangnya untuk bertaubat. Abdul Hamid sebelum ini berazam untuk membersihkan pasukan itu dengan menyingkirkan anggota polis yang dikesan melindungi penjenayah atau menerima rasuah. Sejak beliau menerajui pasukan polis pada Mei 2019, telah banyak tangkapan dibuat terhadap anggota polis yang terlibat dalam rasuah dan juga kes penyalahgunaan dadah. Bertaubat, kembali ke pangkal jalan. Ya. Takkan ada yang siapa pun terlepas. Dan saya nak ingatkan jugalah bahawa apa yang saya cerita ni ada satu benda yang risikolah. lah. Sebab tu saya tak kisah pun. Kan. Kalau mereka ada perancangan ni, mungkin mereka rancang. Kan. Macam mana cerita mafia cenai yang saya tengok semalam. Kan. Plan mereka nak tutup mulut ni. Mereka dah cuba dah. Bukan tak cuba. Mereka dah cuba tetapi Allah lindung. Allah lindung lah doa orang semua. Sebab mereka akan terus berusaha. Ha. Mereka boleh buat lah. Saya berserah diri pada Allah, Allah lah macam mana. Mungkin mereka nak letak dadah macam mana Yusuf Rota kena. Yes. Mereka boleh buat. Mungkin mereka nak sosmakan kan saya. Mereka boleh buat. Dan mereka boleh buat satu benda yang tiba-tiba kena langgar. Mereka boleh buat. Mereka boleh rancang. Sebesar ke Allah. Allah lah yang terbaik. Cuma saya nak ingatkan kepada mereka-mereka. Mereka-mereka ni. Haa. Tak ada siapa pun yang akan terlepas daripada hari pembalasan yang mana di dunia dan di akhirat.